Artikel pakai full squat lah, tak tahu dah pergi badan di. Cuci. Okey lah, nanti saya balik lah. Okey. Try tengok join. Ni apa? Kuda pari bati ya. Okey, kuda pari Zeusi. Lawyer juga. Ah, lawyer juga. Oh, itu moderator okay. Apa itu trade starter Titan form ni trade lah. Zeusi. Oh, yeah, okey. Zeusi. Eh, I add all of you first lah. Yeah, you try tengok this, but dia pun every night pun main juga. Oh, okay. We just fought him just now. Yesterday I main dengan Cina, budak Cina. Very simple. Hey, Titan form lah, ada mark Saleh tak? Yeah. By some form punya trade tu ada Mark Saleh punya player tak? Tak ada lah. Player Mark Saleh. Tak ada. Ada. Why Mark Saleh masuk lawyer bro? Interesting lah. Kadang tak ada Mark Saleh di lawyer lah. Expert. Okay lah. Mesti ada punya. Dah menuju ke tournament sudah. Yalah, dah send request nanti ada apa PM saya lah. Alright. Okay, bye. Alright. Yo. Oh shit. Because wow, all of them are inside the building. Shit. Oh, the peak quite high this time. Mine 82. Something lah. Tak tahu aku turun nanti. Tadi pun sama lah. I teruk but buji okay. Eh, tadi ya okay. Tadi aku main okay. Tak kebelah lah. Kadang-kadang lah. Tengok juga lah. Dia tak konsisten tau. Kadang-kadang setengah player dapat tinggi. Belakang. Sampai dulu. Wih, dah bisa pergi. Sagi. Okay, I got a trip controller again. Ah, sorry si, full house. Apa lo? Fuck, silap kau. Sagi, malas game Sagi. Aku dia jalan nak RPG dan drama tu. What is this? Fuck. Eh, ada satu enemy lari dengan pilot dan lari dengan itu structure tau. Z, depan kau ada seorang Z. Jauh gila dekat tower tanker 2 biji tu. Ada seko. My Titan ready bro. Nampak ni yang bunuh aku. Nampak atas ni. Siapa cabut? Hantu lah. Hantu? Ya lah. Ah, tinggi ada seorang lah. Oh shit, oh Allah. Oh, malam belakang aku, dammit. Pagi sama Titan bro. Nightfall almost ready, I am caught. I shall stay behind, looking off. Night ready, call it any time. Oh shit. Titan ready. Titan ready. I thought already up. Ah, dalam tu. Bukan pilot lagi, Titan. Z, dalam tu ada pilot lagi. Tak kompak tu. Oh, gila. Titan ni sama. Kalau aku pergi on main kat aku. Wah besar. Kena seri juga. Tolong aku. Calling Titan.
Kena melee aku. Kena tumpuk ke? Kena tumpuk. Enemy pilot destroy. Alah, lupa aku kena start lah. Dia lompat dekat aku ni, bengong gila. Sini, mute on the train track. Di mana? Oh, sorry bang. Ada person juga ada galu. Ya, tolong urut deh, tolong urut deh. Alamak, aku kena radio. Somebody shoot me. Somebody shoot me. Mana, mana, mana? Di radio me, radio. Is he dead? Ah, don't shoot my battery. Stop, bring it to me. Give it to me, bro. My life. Damn it! You're shooting my battery! I need that battery, bro! See what he has done? No, it's mine! It's mine! Dia cari kau juga lah, dia cari you juga, Azal. Yeah, no, he's got my Titan. I was using my Titan tadi. Aku nak rodeo lagi, son of a bitch. Kenapa semua suka rodeo you lah? Cowboy. Dah, aku dapat, aku dapat. Eh, ambil bateri kau, Asyik. Mana nak ambil bateri kau? Aku baru nak letakkan aku ni badan dekat Titan je. Oh, nah, I took bare bateri. Inilah, mana kau pergi? Dia ambil lah, Aku dah pergi masuk. Alah, dah mati pula si Buno. What the fuck ni? Ada metal ni tu. Dah weh, saya minta-minta aku letak diri aku ni. Oh, sebab kena tak, orang aku lembab. Oh, ni ke? You're right side. Ada pilot sentry je. Contoh ke? Tembrang. Sorry, I'm gonna take back my battery. Yeah, bitch. It's shit. No, kat tembrang ke? Ya, dia ada start lagi. No start at the train track. Knife ready. Call at any time, kid. Take up the knife. Fire. Stand by for Titanfall. I love saying that. Babi, tarik. Fuck, lari. Aku nak bunuh dia atas jabatan. Nah, mampus pula. Okay, dah. Dapat lah, lupa. Nooo, benda lah mati bunuh aku. Okay. Mana betul dia Titan ni tembak aku? Ada seorang kat rooftop eh. Rooftop lah, area dulu. Kat track. The ship. Ramai gila lah ni. The ship. Alah, semua cabut.
Oh, aku seorang di mana? Alah, tak cukup mental, tak cukup emo. Tak cukup emo, lari-lari. Itulah, tinggal aku dengan Asri je. Tengok atas sekali. Sibang menang. Nero tadi pukul 9.30. Okey lah, toilet dah nak masuk 9.30. No, not 9.30, 9.21. Gila lah, 6 jam dulu lantai.